Okay, so far kita dah ada 19 orang kat sini. Okay, 19 orang participants. Sepatutnya akan ada 27 orang lah. Okay, so ada lagi yang tengah on the way. But kita akan start dulu. Okay, sekejap eh. Saya akan share saya punya slide hari ni. Okay. Okay, ada yang tak kenal saya lagi ke? Okay, ada orang tau-tau masuk baru first session kan? Okay, so now kita dah pergi modul yang ke-6. Okay, uh, modul yang ke-4 yang kita postpone, saya nak revise balik. Saya nak review sama ada topik tu perlu atau tidak untuk kita buat nutrition uh, punya talk. Ataupun kita akan pergi kepada fitness education lah. Okay, so saya akan uh, tengok uh, keperluan adakah itu benda tu perlu atau tidak. Kalau tak perlu, nanti kita akan masuk kepada fitness uh, education. Because fitness education pun is very important lah selain daripada nutrition. Because uh, kita pun uh, semua tahu ramai orang sekarang ni dia exercise. Tapi bila exercise patut mendapat kesihatan yang lebih baik. Tapi malah dia mendapat kesihatan yang lebih buruk pula. Okay. So that's a one of the education yang kita nak kena bawakan untuk ahli-ahli absolute wellness. Supaya you guys tak injuries ataupun you tak feel burn out ketika training. So rasa macam tiba-tiba malas lah nak training macam ni, penat, sakit dan sebagainya. So I think fitness education is now is very important because uh, kita nak you guys semua dapat uh, maklumat ataupun dapat info daripada uh, benda yang betul lah which is daripada sport science. Okay, we always uh, said that absolute wellness ni kita bukan buat sendiri, kita punya all the apa, uh, methodology ke ataupun kita punya Uh, fitness sendiri, so kita semua buat berasaskan daripada sains hukum lah Okay, which is kita punya trainer semua adalah sport degree uh, student And also ada yang dah ongoing for master eh uh, For the sport science, okay So even I pun dah memang compete untuk sport science and ex uh, exercise medicine Okay, daripada SESM lah, uh, American College School Okay, so today's topic about pre and post workout nutrition Okay, actually saya pun tengah uh, on the way, this month saya akan ambil uh, certification, okay. akan ambil exam untuk uh, sport nutrition lah, so insyaAllah doakan saya pass untuk uh, my first sport nutrition course, uh, insyaAllah lah, okay, bulan ni, uh, sekarang ni online senang, sebab online takde buat apa sangat, so saya akan try untuk my best untuk dapatkan as much as possible the certification lah untuk Uh, all the yang mana saya nampak bagus untuk bagi manfaat kepada ahli absolute wellness Okay, so tak nak bebel banyak lagi Alright, so now kita start dengan pre-workout nutrition So if you have any question, just tanya ataupun you boleh gunakan chat room kat bawah tu eh Okay, the first one is the pre-workout nutrition Pre ni maksudnya sebelum, preparation, okay So kita nak preparation apa yang kita nak makan. Nutrition ni makanan lah. Okay so semua yang dah pergi topik-topik sebelum ni faham lah nutrition is makanan. Okay so apa yang kita nak makan sebelum bersenam. Okay that's a topic for this one. Okay so kita tengok apa yang kita nak makan. So basically uh, kenapa kita perlu makan. Makan ni makanan ni adalah merupakan sumber tenaga lah. It's a energy untuk badan kita. So we need to learn uh, how our body sistem badan kita menggunakan tenaga uh, menggunakan makanan ni as a tenaga, okay? Macam mana dia punya proses dan sebagainya lah, okay? So uh, setiap pemakanan dalam nutrisi uh, dalam sports ni dia ada uh, pelbagai punya kegunaan lah, especially kita tengok kepada kita punya jenis-jenis uh, uh, sports, eh. Okay, so ada sports yang memerlukan macam ni punya jenis makanan. Okay, ada sport yang menggunakan, menggunakan begini punya banyak kalori. Ada yang menggunakan sedikit kalori. Okay, ada yang memerlukan guna makanan yang lemak dia banyak. So, kita tahu kan makro dalam nutrition ni kita ada lemak, kita ada protein dan juga kita ada karbohidrat. Okay, so semua ni tiga-tiga ni ada memainkan peranan lah. Okay, memainkan peranan dalam sukan ataupun dalam senaman yang kita ceburi. Okay, So nanti kita akan belajar kat sini banyak okey uh, mana makanan yang perlu karbohidrat banyak mana sukan yang perlu karbohidrat banyak mana sukan yang perlukan guna lemak banyak okey so kita akan uh, belajarlah dalam topik ni okey so different type of sports okey so tak samalah maksudnya kat sini kita nak bagi tahu yang uh, pemakanan sukan ni dia tak semua orang sama okey so kalau orang yang jumpa saya tu kita akan tanya dulu dia buat sukan apa Okay, and then kita akan check dulu dia punya proses, sama je proses dia, setiap atlet yang datang, kita akan tengok daripada dia punya uh, body composition, okay, berapa jumlah muscle dia kena ada, kita kena buat lah all the BMR, semua tu yang kita buat hari tu, kita kena kiralah dia punya TDEE, okay, so kita dapatkan calorie deficit dan kita akan add on lah benda-benda tu based on dia punya sports, uh, performance, okay. Alright. So kita tengok next, okay. So apa yang kita nak makan pada waktu kita bersenam, okay, sama je. Kita kena ada tiga-tiga makros ni because makros ni adalah benda-benda yang penting lah. Okay? So kita tak boleh skip any like macam nak minum protein saja. Pagi tu you breakfast hanya protein shake yang protein saja dalam tu. Okay? So kita perlukan semua sumber, sumber sebab semua sumber, sumber dia ada peranan-peranan uh, dia lah. So kita tengok kat sini kalau karbohidrat tu dia lebih kepada kalau orang yang buat Uh, sprinting, powerlifting, so dia kena lebihkan sikit uh, dia punya carbohydrate, punya uh, sumber lah, okay, so untuk orang yang perlukannya high intensity, alright, so untuk yang nak all out eh, so untuk orang yang nak all out performance, dia perlukan carbohydrate intake yang lebih tinggi sikit lah, okay, so kita bagikan ikut peratusan lah, okay, kita bagi peratusan and then kita tengok sport siapa yang kita buat, okay, jadi kalau kita tak menggunakan banyak explosive power jadi kita limitkan kita punya pengambilan karbohidrat tu. Okay. And then kalau lemak pula, fat daripada pemakanan adalah untuk low to moderate intensity. Okay, ni yang basically yang uh, yang ramai orang buat lah. Okay, which is seperti jogging, endurance training, swimming. Okay, sebab kita tahu lemak ni dia sebagai macam apa, uh, sumber extra energy. Okay, dia akan simpan, uh, simpan sebagai extra energy dan akan digunakan bila dalam masa jangka yang panjang. Okay. So kalau you guys pun buat moderate lifting and aerobic, so healthy fat ni memang sangat diperlukan lah untuk dalam pemakanan kita. Okay. Fat ni bukan makanan berlemak tau. Fat ni adalah healthy fat. Okay. Fat yang sehat yang baik. Okay. Bukan yang lemak datangnya daripada uh, apa ya contoh lemak uh, kita ambil daripada okeylah daging ke all the saturated fat kan macam daging ke ayam Memang dia adalah lemak juga diperlukan tapi tak boleh dalam kandungan yang banyak. Okey, fat ni maksudnya adalah healthy fat. Okey, seperti olive oil, lepas tu kita ada avocado. Sebab tu kalau kita tengok Mak Salleh dia akan masukkan pagi breakfast dia ada sikit letak avocado ke, dia letak uh, minyak olive oil ke dan sebagainya. So benda tu adalah untuk uh, apa sustain dia punya energy ketika dia orang buat endurance. Okey. So untuk protein pula Okay, kita tengok kat tu dia X seperti protein muscle mass. Okay, so dia adalah bukan sumber utama untuk kita bersenam. Uh, maksudnya dia bukan digunakan uh, sumber utama ketika sebelum bersenam. Okay, jangan confuse pula. Kalau selepas bersenam, uh, dia ada banyak peranan dipakai protein ni. Tapi kalau sebelum bersenam, okay, kita try untuk minimumkan penggunaan protein tu. Sebab dia tak ada function sangat. Okay, dia minimum function dia. Okay, ketika kalau kita nak bersenam tu lah. So, mostly orang akan ambil fat dan juga protein yang uh, agak sedia tinggi sedikit lah. Okay. So, because of protein bukan adalah sumber utama uh, untuk energy, tenaga ketika bersenam. Okay. So, janganlah makan pagi-pagi uh, tu sebelum bersenam tu. You guys ambil uh, dada ayam besar ke apa dan sebagainya. So, tak kena eh. Okay. So, now is a nutrient timing. Okay. Bila nak makan tu? Okay, so kat sini timing pun kita kena tengok uh, ada pelbagai sports uh, different different kalau kita tengok tadi ramai orang yang uh, bersenam pada waktu petang kan so jadi kat bawah ni kita kena uh, tengok kita punya timing lah Okay, so kita kena tahu baik jap boleh dengar kan suara saya ni okay, Boleh so kita boleh dengar eh, kalau tak dengar ke bagi tahu eh Alright, so meal timing ni. Meal timing ni kalau kita tengok kat sini, kita kena tengok lah. Dia ada beberapa timing. Okey, antaranya kalau kita nak bersenam tu 30 minit sebelum bersenam. Kita ada 1 jam sebelum bersenam. Ada 3 jam sebelum bersenam. Okey, so dia ada pelbagai timing yang adalah. So basically kalau waktu pagi tu, okey. Kalau waktu pagi tu kita akan uh, ambil uh, biasanya 30 minit sebelum bersenam lah. Uh, okay. Ini untuk orang yang moderate intensity, yang bukan competition lah. Kalau competition kita kena prepare lebih awal, kita kena makan all the timing like macam 1 hour before, 3 hours before, benda-benda uh, benar ni ada. Kalau bila kita buat timing ataupun endurance yang macam kita nak buat marathon ke dan sebagainya, yang macam saya cakap tadi Ironman semua tu kan. Yang ni dia ada timing tau, window dia 3 jam sebelum, 1 jam sebelum dan 30 minit dan before race. Okay, uh, so dia lebih, dia kena explain sikit lah kalau you nak dapat yang proper nutrition punya uh, plan. Okay, so kalau yang mana uh, biasa je, normal, kita buat senaman yang biasa, kita akan consider untuk 30 minit lah. 30 minit, okay, jangan yang betul-betul nak work, nak exercise kan. Okay, and then kita boleh tengok option kita, apa apa matlamat kita untuk bersenam tu. Okay, so adakah kita nak, kita apa ni, kita workout tu untuk macam orang kata uh, biasa saja, normal, santai ke ataupun kita nak dapat uh, performance result. So kita plan situ, kita kena setkan matlamat kita lah kenapa kita perlu ambil pre-workout ni. Okay so ada orang dia macam tak kisah pun pre-workout ni, uh, tak ambil pun tak apa. Pre-workout ni bukan produk eh. Kita panggil dia apa nak makan sebelum bersenam. Okay. Ada orang dia nak plan badan dia nak buat gain muscle. Okay so instead of You nak buat gain muscle, you tak boleh dalam bentuk orang kata tak ada, tak ada sumber tenaga dalam badan. Because, okay ada dua sebab. Kenapa you nak gain muscle, you tak boleh abaikan pre-workout ni. Ataupun makan sebelum workout. Okay, the first one, uh, you kena fikir kalau you tak ada energy, badan you akan masuk dalam zone apa kita panggil catabolism lah. Catabolism ni dia akan ambil, dia akan ambil daripada muscle you untuk dijadikan tenaga. So, kita tak nak uh, apa ni, sistem tu berlaku. Supaya kita tak drop lagi muscle kita Kita ingat kita nak increase muscle Tapi rupanya kita drop lagi muscle kita Okay Itu kalau kita Kita kena consider untuk ambil pre-workout lah Okay So kita kena ada sumber ni And then Second one Kita kena consider untuk ambil pre-workout Bila kita rasa Bila kita bersenam tu Kita rasa macam perut kita bloated Kita tak ada Motivation Kita tak ada energy Kita rasa macam uh, Tak best lah workout So Bila you ada feeling benda tu Actually sebenarnya badan you kekurangan banyak faktor lah antaranya mungkin tidur uh, ataupun antaranya mungkin daripada pemakanan because you tak supply you punya energy. Contoh pagi ni you datang kelas saya pun macam tak bersenam, tak bersemangat. Okey, tak ada energy dan sebagainya. Okey, benda tu semuanya disebabkan bukan you tak bersenam saja sebab pagi tadi you makan benda-benda yang tak berkualiti. Okey, benda yang tak diperlukan. That's why you rasa macam Uh, tak ada motivation, malas, mengantuk dan sebagainya. Okey, oksigen nak masuk dalam badan pun susah because dia dah terblok dengan benda-benda yang uh, tak diperlukan oleh badan. Okey, dia jadi lag sikitlah. Okey, write down. So benda-benda ni you kena consider lah ataupun kalau you workout memang dua atau tiga kali sehari. Ah uh, ni pun you kena consider untuk mengambil pre-workout. Okey. So far clear? Kenapa you kena ambil pre-workout? Kalau you biasa workout pagi Tapi you rasa macam tak makan pun You rasa okay Sama je motivation, energy semua ada Then it's fine Okay Bila you ada start-start symptom yang Ataupun tiga perkara yang you kena consider tu ada Then you kena consider untuk ambil pre-workout lah Okay Alright So itu adalah timing dia Okay So ini adalah contoh-contoh apa yang kita nak makan uh, pre-workout punya ni and then ni adalah contoh untuk makanan 2 hingga 3 jam sebelum bersenam. Okay, so 2 hingga 3 jam uh, you nak bersenam then you boleh consider pada meals ni lah. Okay, ni adalah contoh aja. Okay, so you ambil chicken, uh, roasted sweet potato and veggie. Okay, so nampak eh. Kat sini kita nampak workout kita lebih kepada orang kata kita boleh ambil start, boleh ambil protein eh. Protein yang berlebihan Sebab apa You ada 2 hingga 3 jam Untuk digest Benda-benda ni semua Okay Kalau you lagi 30 minit nak work out You start ambil Chicken breast lah You ambil tuna Ke apa benda ni Memang orang kata Akan badan you jadi berat Dan you tak guna pun Sebenarnya protein tu As a tenaga Okay So you need time To digest All the protein So ini adalah contoh Makan 2 ke 3 jam lah Contoh you work out Pada pukul 6 petang So you at least Pukul 3 You dah makan benda ni Okay So basically saya akan gunakan benda ni macam lebih kurang lunch lah. Lunch, out, lunch meal kita. Okay. So ini adalah contoh-contoh dia. You boleh makan thai, thai shrimp noodle bowl ke. Okay. So benda-benda yang orang kata with the portion berbeza eh. Setiap orang portion berbeza. Depends on you punya calorie deficit plan lah. Yang mana nak lose weight, calorie deficit plan. Yang mana atlet punya performance, tengok pada you plan nak kena makan berapa kalori. Okay, so waktu tu. You kena set lah daripada kalori. Ini hanya cadangan dan contoh saja. Okay, so now kita tengok apa makanan yang uh, orang kata contoh makanan untuk bawah 2 jam. Ya, yang tadi 3 ke 4 jam, now is the bawah 2 jam. So you akan ambil lebih yang lagi orang kata yang uh, lagi ringan sikit lah daripada yang tadi kita consider macam nampak berat sikit kan. So ini adalah contoh makanan yang bawah 2 jam. So boleh makan Greek, Greek yogurt je ke. Okay. So sometimes saya suka makan biskut ke, boleh beli biskut yang ada uh, coklat ke, peanut butter dan sebagainya. Okay, uh, biskut cheese ke, ambil yang satu. Kalau beli biskut tu, cadangan saya lah. Jangan beli biskut yang, apa orang kata yang banyak uh, in the bundle. You beli yang dah siap pack-pack kecil tu. Okay, sebenarnya biskut yang dalam packing-packing tu sangat membantu. Uh, dia mendisiplinkan kita supaya tak makan lebih. Okay, you makan satu satu pack tu je pack yang dia dah bagi per serving tu. Okay, kalau beli, belilah invest sikit yang tu mungkin mahal sikit tapi benda tu bagus untuk kita kawal kalori kita lah. Okay, makan one pack of uh, uh, crackers yang kalau apa whole grain lagi bagus. Dia boleh boleh, orang kata lagi banyak fiber, dia boleh tahan lapar lebih lama. Okay, so atau you ada banana pisang dengan peanut butter ke, okay. So cereal with milk ke, okay, susu dengan cereal, one portion, okay. That's contoh-contoh makanan yang 2 jam ke bawah lah. Okay, 1 jam setengah, 1 jam pun okay. Okay, tapi jangan ambil 30 minit. Sebab makanan ni pun perlu digest. Okay, especially kalau ada milk ke, ada ada greek yogurt ke, dia bawah setengah jam, dia agak tak semua perut orang boleh hadam eh. Dengan cepat, nanti dia akan rasa tak selesa eh bila you guys workout. Okay, so yang ni adalah contoh makanan yang 30 minit hingga 1 jam. Okay, kita panggil dia quick fuel lah. Okay, bagi tenaga segera. Okay, so basically datang daripada karbohidrat lah. Benda-benda quick carbs yang kita makan, benda-benda yang manis, gula. Okay, daripada madu ke kalau ada orang ada gel dan sebagainya. Okay, biasanya kalau macam marathon ke saya akan minum gel, makan gel ke ataupun some uh, bukan protein bar lah, kita panggil energy bar. Okay, benda-benda yang uh, quick carbs. Okay, kita panggil karbo cepat, karbo ringkas. Okay, so boleh makan buah-buahan. Alright, Uh, and then kita tengok, tengoklah chocolate milk boleh, Milo ke, alright, sport drink. Okay, depends pada setiap orang. Ada orang yang dia tak ada macam orang kata lactose intolerance, dia boleh lah ambil chocolate milk dan lah, sebagainya. Alright, and then fruits ataupun low fat sama muffin sikit ke. Okay, benda-benda ringan. Kalau Melayu, Malaysia, makan kuih yang macam apam ke, bukan kuih-kuih yang bersantan ataupun kuih-kuih yang orang kata lambat dia nak digest. Kita makan kuih-kuih yang light lah. Okay. Macam muffin-muffin semua tu kan. Nah, itu kita consider like. Okay. So far ada soalan tak? Untuk uh, pre-workout ni. Okay. Ada any question? Tak ada. Nyap je. Eh. Okay, mana pula saya punya ni? Kejap eh. Hilang tak slide saya ni. Okay. Ha, ada slide. Okay. Mana? Saya tengah cari chat sebenarnya. Okay, semua senyap je. Petang coach ha, Fazrina. Okay, kita ada 22 orang sekarang. Okay, kita ada Hai Azrina. kita ada Nur Aisyah, Idan ada. Harapan. Okay, semua semua okay eh? FND ada. Okay, Fisya. Eh. Oh, Lukman sambil mengunyah tu Lukman. Best. <laughs> okay. Makan cracker. Okay, oh steady. Ah, saya punya sifu ada ni. Okay, Tuan Anwar. Baik eh. Tuan. Okay, okay. Selamat okay, bersama dengan keluarga. Pagi-pagi kau saya terlepas ni. Kalau okay, pagi lama tak jumpa. Kita, kita, kita sama botak, botak ni. Kita ton. nak makan apa? Saya pun botak sama ni. Coach <laughs> Kalau pagi-pagi kita nak okay. tu kita makan Kalau apa? Kalau tak apa? ada soalan, kita akan go through. Okay, now hydration and performance. Okay. So, it's part of uh, supporting performance. Uh, focus on the hydration. Yang ni kita dah belajar hari tu. Macam mana kita nak tengok badan kita ni uh, dalam keadaan yang orang kata hydration bagus lah. Okay, kita ada belajar pasal nutrition sebelum ni. Okay, so untuk uh, orang yang aktif bersenam. So, hydration pun lagilah penting. Which is you kena minum lebih lagi daripada orang yang biasa eh. Okay, so contoh kalau orang biasa kena minum 8 gelas, you kena minum 12 gelas. Okay, at least 3 to 5 liter per day lah. Okay. So benda ni sangat penting sebab dia memainkan peranan untuk orang kata menghantar. Dia akan transport. Air ni sebenarnya dalam badan kita ni uh, dia sebagai transport eh. Dia akan menghantar uh, all benda-benda yang nutrition yang kita ambil ni ke seluruh badan. Okay. So kalau kita nak rasa makanan kita tu uh, provide kita energi. So kita kena minum air banyak lah untuk dia transfer bila dia dah buat digestion dan proses semua tu dia akan hantar ke seluruh badan kita. Okay, so memang penting. Okay, of course kita tahu kalau bila kita uh, dehydrated dalam sports akan berlaku banyak perkara lah seperti kram, boleh rasa nak pengsan, boleh macam-macam dan uh, ni. Sebab tu bila kita tengok bila orang workout tu kalau dia tiba-tiba rasa macam nak pengsan ke ataupun dia rasa macam exhausted Exorted ke apa semua tu Kita akan suruh dia stop Bagi dia minum air dulu Yang first thing First kita kena bagi Adalah air dulu And then second thing Yang kita akan bagi Biasanya kalau macam saya Jadi coach lah Okay so ada Orang pengsan ke Muntah First of all Saya akan bagi water Water is very important Okay second thing Kalau kita tahu Mungkin dia lack of energy Ataupun dia dah uh, Drain of energy So kita akan bagi dia Gula-gula Okay benda-benda yang manis lah Ataupun kita bagi dia sport drink Okay itu je ubat dia Biasanya Okay. So kalau dia tak ada masalah-masalah kesihatan seperti sakit jantung dan sebagainya, itu dua je ubat dia. Air dan juga gula-gula. Sebab tu kalau you pergi uh, hiking ke benda-benda yang lagi panjang kan, orang kata dia punya senaman tu marathon ke, make sure make sure you ada gula-gula ataupun coklat dalam poket you. Okay. Sebenarnya tu bukan apa orang kata, tu memang penting lah, memang kena ada kalau pergi hiking ke apa. Janganlah ambil mudah benda tu Even you lari kat luar rumah ke, bawa lah satu atau dua gula-gula dalam uh, poket. Okay, kita tak tahulah tiba-tiba kita rasa pening, mau mabuk ke dan sebagainya. So, you ambil gula-gula tu dan makan eh. Okay, mungkin you tak ambil pre-workout, then that will be happen lah. Alright. Okay, so now kita nak masuk post-workout nutrition. So, post-workout ni biasalah kita dengar uh, pasal apa post-post-post ni. Uh, bukan post ambil gambar eh bukan post Instagram. Okay. Sebelum so, you nak post kat Instagram, you ambil post workout dulu. Ha, gitulah cara tips dia. Okay, post ni maksudnya selepas exercise, you nak makan uh, apa yang you nak makan lah. That's a post workout nutrition. Okay, makanan selepas workout. Benda ni memain peranan uh, untuk you kena faham macam mana uh, post workout nutrition ni membantu you untuk dapatkan result yang you nak. Okay, so kalau you makan banyak, lepas biasa saya tengok selalu orang lepas, lepas bersenam, dia pergi kedai mamak, makan, then you memang tak akan dapat result. Lepas tu komplain, dah penat-penat exercise tapi tak kurus pun. Dah penat-penat exercise, badan nampak sama je. Okay, it's because you tak tengok, you tak kira benda-benda ni semua dalam uh, program you. Okay, so it's very important sebab dia akan determine you punya result. Okay. Alright. So, kita go through kita punya post workout exercise. Okay. So, apa yang kita nak makan selepas workout? Sama juga. Kita perlukan karbo, kita perlukan protein and also kita perlukan fat. Kita tak boleh singkirkan satu, satu apa, salah satu daripada makro-makro ni. Sebab semuanya ada peranan dia. Okay. Kalau kita tengok karbo, dia untuk macam kita ibarat, kita isi minyak kereta kita balik. Okay. Kita dah tahu ni glycogen badan kita dah habis uh, orang kata uh, gas kita dah habis, energy kita dah habis tapi kita masih lagi bergil tak nak ambil kabo sebab kan orang kata macam nak cut kabo lah kita dengar daripada orang luar sana macam orang kata jangan ambil kabo langsung lepas workout biar badan kita starving biar badan kita menggigil-gigil okay? so actually no, you kena masukkan balik if you want to have a quality punya orang kata a uh, quality punya result and you nak orang kata badan you boleh uh, tahan lama untuk workout So please uh, take some Carbo. Okay. So benda ni uh, Very important. Okay. So knowledge. And then after that Waktu ni kita kena besarkan Sikit kita punya protein. Okay. So waktu ni lah protein akan digunakan Untuk bantu kita repair Muscle yang damage. Okay. Masa-masa yang rosak dia lah akan Guna. Dia lah bekerja banyak sikit uh, Selepas bersenam. Tadi sebelum Bersenam dia tak bekerja sangat. Okay. So selepas bersenam Time ni dipakai waktu protein eh. Okay. So kadang ada orang lepas workout dia ambil protein shake. Okay. So kena faham protein shake tu kalau dia punya belakang tu kita baca nutrition label tu dia just provide you protein sahaja. Maksudnya dia tak cukup lengkap untuk you punya post workout eh. Okay. So dia just untuk muscle recovery saja. Tapi badan you tak totally recovery. Okay, just only muscle. Tapi you punya fuel semua tak recover. Okay, so you need to recover your fuel by taking carbohydrate And also fat of course lah. Tapi kita tak perlukan fat yang banyak pula. Maksudnya you tak perlulah ambil uh, another healthy fat macam avocado ke apa-apa benda macam yang healthy fat tu tak perlu extra sangat lah. Okay tak perlu ambil dalam uh, post workout nutrition. Okay. So you tak perlu tak adalah sampai avoid avoid ataupun uh, elakkan singkirkan fat. Tapi kita tak perlu banyak sangat lah. Okay just a moderate amount of healthy fat dah cukup okay dah. Okay, biasa one spoon of uh, olive oil dah okay dah. Alright, untuk support kita punya overall fitness and also juga health eh. Alright, so basically kita akan ambil karbo dan juga protein dan sedikit healthy fat lah. Okay, tu uh, Tuan to, Hasliza. Okay, so coach kalau exercise awal pagi tu kita patut makan apa ya ataupun makan selepas bersenam. Okay, yang tu yang saya... Uh, share tadi, okay, kita ada beberapa benda yang kita kena consider untuk nak ambil makanan uh, sebelum bersenam atau tak. Okay. So kita ada tiga benda yang kita kena consider. Satu tu kalau kita nak workout yang orang kata high intense dan sebagainya. Okay. Yang kedua kita kena consider kalau kita workout tu kita selalu rasa macam perut kita bloater, rasa tak selesa, rasa macam tak feel good nak workout. So kita kena consider untuk ambil pre-workout. Okay. Dan yang satu lagi apa tadi? Okay. So apa lagi benda yang kita consider? Okay, kita nak elakkan kita kita punya goals nak building muscle. Okay, bila kita nak building muscle ni, jadi kita kena ada fuel, ada kena tenaga lah daripada karbo. So kita kena consider untuk ambil pre workout. Kalau tak nanti dia akan gunakan muscle kita sebagai uh, energy. Okay, sebab tu ramai orang buat fasted cardio ataupun yang nak cepat nampak timbang berat turun. So you ber, apa berkardio ataupun you bersenam, Tanpa makan apa-apa Benda tu memang cepat Untuk nampak result Tapi sebenarnya Dia burn you punya muscle Okay So untuk orang yang ada goals Nak build muscle tu Memang tak sesuai lah You tak ambil pre-workout Sebelum workout Waktu pagi Okay Ataupun you memang uh, Badan you rasa macam susah Nak ada energy Tenaga Nak workout Nak ada mood So you kena ambil Makanan sebelum workout lah Okay So tu tadi kita dah explain Okay Now kita dah uh, Makan Apa nak makan Selepas bersenam eh Okay, so nanti tak apa kalau yang uh, tak faham lagi nanti tengok lagi sekali video Nanti saya boleh share, kalau siapa nak boleh PM saya Link saya akan share benda ni, uh, recording ni dalam YouTube Okay, so now kita masuk uh, topik meal timing Does the anabolic window exist? Okay, benda ni adalah macam orang kata bukan uh, macam mitos lah Dia tanya, dia cakap uh, Adakah metabolic window ni maksudnya ada orang cakap Bila lepas bersenam Dalam masa 20 minit kita kena makan ataupun kita kena orang kata kena masukkan protein dan sebagainya lah. Okay. So actually uh, kalau ikut daripada dia punya research, okay, existing research, okay, recovery ni uh, should be kena kena ambil lah, kena ambil ataupun kena buat, okay, immediately following your training up to 2 hours. Maksudnya after gym tu dalam masa 2 jam lah, okay. So, uh, why, uh, kalau dia kata 20 minit tu sebenarnya uh, tu satu jam ni sebenarnya waktu tu orang kata uh, badan kita kalau kita tengok pun, kalau kita dah mandi pun, kita still lagi berpeluh kan. Okay? So, actually time tu badan kita ni memang orang kata sangat-sangat memerlukan uh, refuel balik lah. So, which is uh, benda tu bukanlah anabolic window. Uh, dia, dia adalah anabolic window lah. Tapi dia orang kata kalau macam 20 minit tak semestinya 20 minit. So kalau ada masa 1 jam hingga 2 jam ke bawah tu memang time-time tu adalah time-time yang diperlukan lah untuk uh, bagi balik badan kita, refill balik badan kita. Okay? Okay, alright. Yang ni kita dah explain tadi. What to eat. Okay, anabolic window. Alright, so apakah makanan-makanan untuk recovery food yang baik? Okay, so of course bila kita bersenam tu, kita akan panggil makanan post-workout tu adalah makanan ni adalah satu benda yang untuk recovery balik badan kita ataupun bagi dia pemulihan lah, pemulihan badan kita selepas untuk bersenam. Okay, so of course uh, kita akan ambil carbohydrate and then this is a part of yang benda-benda yang bagus lah untuk recovery which is kita ambil uh, white rice, pasta, bread, roti-roti, okay, mi spaghetti dan sebagainya, benda-benda yang solid food, okay, buah-buahan dan juga oats, okay, so this is the best. Actually recovery ni memang kalau kita uh, contoh kalau you guys uh, ma ada masalah demam ke contoh demam eh imun badan kalau contoh macam kena post covid tu you rasa badan you macam tak bertenaga menggigil-gigil ke dan sebagainya Actually the best recovery food tu you makan banyak benda yang carb macam ni lah. Okay, you tengok badan you akan cepat react untuk recover balik. Okay, sebab carbs ni dia powerful dia daripada segi itulah energy. Sebab kita tahu badan kita macam jantung ke otak ke apa semua benda pun memerlukan carb, gula. Okay, cuma jangan over terlampau banyak lah tapi you ambil je. Okay, jangan terlampau banyak tapi you kena consistently lah. Maksudnya selepas 3 jam kena ada masuk balik. Review balik, review balik. So you tengok you punya recovery tu lagi cepat. Okay. Sebab tu ramai orang kalau kita tengok dia uh, bila dia sakit. Kalau dia kurang selera makan itu yang paling bahaya. Okay. Bila you kurang makan and then nutrition ni tak boleh sampai dalam uh, seluruh badan kita. Then makin lama makin jadi worse lah. Makin jadi teruk. Okay, that's why sebenarnya untuk recovery apa-apa benda pun kalau contoh you injured ke apa benda, dia punya yang the best thing first is you kena ambil carbohydrate. Okay, dia memang bantu you untuk recover dengan cepat. Okay. Alright, the second thing is of uh, is also uh, lean protein. Makanan yang protein yang tak berlemak lah, yang kurang lemak. Okay, kita panggil uh, dia adalah saturated fat. Tapi kita cari makanan-makanan saturated fat daripada haiwan ni. Lemak daripada haiwan lah saturated fat yang kurang lemak, which is yang ground ground lah, yang keras keras, yang yang tak berapa nak sedap tu. Semua orang kalau boleh nak makan kepak ayam je, peha ayam kan Tapi actually lean. Kalau kita uh, talk about lean, benda-benda yang kita makan. Okay, kalau kat badan kita ni, okay. Kalau lean tu yang bahagian keras lah, yang bahagian muscle tu. Yang itulah kita kena makan. Kita nak mak nak masuk muscle dalam sini, kita kena makan muscle. Okay? It's something like that lah. Okay, you tak boleh makan benda yang sedap tu sebenarnya yang lemak-lemak ni. Sebab tu lah, kalau kita badan kita berlemak ni, bahagian tu lah sedap sebenarnya yang makan. Okay, itulah yang you makan lemak-lemak tu. Okay, so kalau yang nak lean badan, you kena makan lean balik. Ha, macam tu lah. Okay, so kita tengok lean-lean protein ni ada terdapat dekat ayam ke, dekat turkey. Alright, ah uh, ni pun banyaklah sebab kita tahu turkey ni makanan uh, apa protein yang orang kata dia kurang lemak. Okey uh, biasa ayam ayam mat salih kan okey. So daripada shrimp, sotong, udang, okey, white fish, ikan-ikan uh, daripada apa orang kata yang kita panggil white fish ni ikan apa eh laut pun ada white fish juga asalnya. Okey. So uh, yang paling penting tu bukan ikan-ikan yang nilah yang warna-warna one -one yang lain Okay uh, Cottage cheese Okay Greek yogurt Telur Telur pun yang paling sumber Paling murah dan senang lah Okay So antara salah satu tip saya Kalau you guys uh, Susah nak makan ayam ke Susah nak makan ikan setiap hari Okay kadang-kadang asyik makan macam Laksa lah Makan apa lagi Makanan-makanan yang simple sangat Okay Benda-benda yang biasa kabur kan Makan spaghetti je Tak ada ayam lah Tak ada apa So at least you kena maintain minimum you kena amalkan 5 biji telur sehari. Okey, so makan 5 biji telur, insyaallah cukup lah you punya protein minimum. Okey. So make sure uh, kalau tak ada benda-benda protein lain, makanlah telur tu. Okey? Telur yang paling senang lah, tak payah kunyah sangat kan. Alright? And then tofu dan sebagainya. Okey, itu adalah lean protein. And then kita tengok pula unsaturated fat. Okey? Ah uh, ni daripada healthy fat pula lah, unsaturated fat. Okey, ini adalah benda-benda yang you boleh ambil. After gym So salmon Kalau you ada budget You boleh ambil salmon uh, Which is good Ada healthy fat Dan juga ada proteins. And avocado Flaxseed Chia seed uh, Flaxseed dengan chia seed ni pun Tak mahal sangat Boleh consider Cuma tak semua Kedai-kedai makan adalah So you kena bawa sendiri uh, Nuts and nut butter Okay uh, Ada satu lagi Olive oil pun boleh masukkan Okay Ni adalah contoh Unsaturated fat Yang ni kat rumah saya Memang ada je lah Kalau kat rumah Memang hmm. saya akan letak uh, Olive oil Ataupun avocado Depends on apa yang kita makan lah Kalau kat luar memang susah nak cari eh Dia bagus juga Sebab dia ada anti-inflammatory Kalau kita tengok situ Maksudnya aa, keradangan dalam badan kita Okay contoh bila kita workout semua tu Kita angkat berat-berat Dia inflammation dia tinggi lah So which is dia boleh bantu Untuk you kurang sikit rasa soreness tu Kalau selalu rasa sore je workout tu aa, Ambil lah benda-benda yang aa, Bagus untuk anti-inflammatory ni Seperti yang kat bawah ni Ataupun makan buah-buahan Okay, that's a vitamins ataupun bahan-bahan yang high antioxidant untuk bantu reduce kita punya inflammation. Okay, so makanlah makanan-makanan yang nutrient dense food. Okay, so makanan-makanan yang bernutrisi tinggi lah. Which is dia boleh provide you high antioxidant, vitamins, E dan C dan sebagainya. So, ini antara memain peranan untuk recovery as well. Okay, so kita makan dark leafy greens, makan sayur-sayur hijau, makan lobak, brokoli and also berry-berries eh. Ha, berries tu kita tak makan banyak tau. Kita just setiap makanan tu kita make sure ada sikit je. Macam brokoli pun janganlah ambil banyak sangat. Penuh separuh pinggan tu ambil dua tiga ketul pun dah okey dah. Dua tiga ketul kecil-kecil kan. Okay just add on add on je. Kita tak perlu banyak sangat pun. Okay. Hey. Okay. So Tadi ada chat uh, Dia kata patutlah lepas workout Kelaparan je ye. Yes, lepas workout memang kita kelaparan Confirm kita lapar sebab energy, uh, Fuel kita dah habis Minyak kita dah habis, mesti kita lapar Okay, so kita kena tahu apa nak makan je Kalau kita makan benda yang tak elok Badan kita jadi tak elok lah Tak cantik, tak dapat result Kalau you makan benda yang elok Then you akan dapat result Ha, itu je, simple je Okay, so now it's a post-workout meal example Contoh makanan selepas workout So you boleh ambil lah Contoh Greek yogurt dengan buah-buahan Okay, ni Yang apa Makanan yang pre-workout yang kata Simple lah Maksudnya kita refill dulu Sebelum kita nak makan heavy Contoh kita ada dinner dan sebagainya Kalau you workout petang And then you ambil post-workout ni Untuk prepare untuk you makan dinner nanti. Okay, so ada orang juga yang dia ambil post workout ni sebagai dinner terus pun boleh juga. Okay, contoh you makan malam lah untuk you. sorry, you bersenam malam. So you boleh ambil uh, post workout ni untuk you punya dinner terus lah. Okay, you dah prepare untuk dinner. Okay, so contoh kat sini makan scramble egg dengan toast. Okay, benda tak tak berat sangat lah. Kalau you tak ma uh, malam, you workout malam and then you tak ambil post workout, apa yang akan terjadi, badan kita starving lah. Dia, waktu kita nak tidur, tidur kita akan jadi tak kualiti. Kita akan terjaga waktu malam. Okay, kita rasa lapar, tak berkualiti. So you nak dapatkan deep sleep tu, actually you kena ada cukup karbohidrat uh, juga ataupun cukup glikogen dalam badan. Sebab bila proses recovery ni, dia akan perlukan setiap muscle-muscle kita ni, okay, setiap otot kita lah, otot di kaki ke, di ibu jari ke, dekat mana, eh ibu jari tak ada muscle. Okay, sorry. Dekat bahagian-bahagian uh, tangan ni ke. Okay, otot-otot kita ni, dia boleh simpan tenaga dalam tu. Kat situ lah ada glycogen. Okay, so bila dia nak recover bahagian peha you ke dan sebagainya. So, daripada glycogen yang dalam otot tu lah yang akan bantu untuk buat recovery bahagian-bahagian tu. Jadi, kalau uh, you tak bagi energy ataupun you tak bagi glycogen, tak masuk karbo dalam badan you, macam mana nak bekerja? Okay, ibarat bateri lah. Bateri, okay, you faham bateri kan? Bateri ni saya letak satu you bayangkan satu robot ni dia perlukan lebih kurang 10 bateri. Okey, satu bateri dekat kepala, satu bateri kat tangan, satu bateri kat kaki. So what happen if dekat kaki ni tak ada bateri? Maksudnya dia tak boleh nak uh, orang kata dia tak boleh function lah. Dia tak boleh function. Tapi ni ibarat eh, ni ibarat So actually walaupun glycogen tu dia masuk dalam satu orang kata satu bateri yang besar tapi dia akan supply to all the muscle. Okay dia akan distribute lah Distribute daripada air tadi Transport dia akan distribute to all muscle Jadinya kalau You glycogen tak cukup Jadi dia distribute sikit-sikit-sikit-sikit je semua Jadi proses recovery tu jadi lambat Okay So that's why important uh, Sugar ni sentiasa ada dalam badan But Bukan yang berlebihan Berlebihan dia akan jadi lemak lah Okay so tu semua orang tahu Okay, and then ni ada contoh-contoh dia, scramble egg dengan toast, makanan simple-simple je, kecil-kecil je, protein chicken dengan waffle ke sebagainya lah. Ni Matsali version, kalau Melayu version nanti kita boleh post-post dalam WhatsApp group lah. Tapi itu adalah dia punya macam contoh tu, you boleh tukarkan jadi macam Melayu punya food lah. Okay, so uh, do you need a post workout meal? Okay, so do you need a post workout meal? Okay. So kat sini kita tengok kenapa kita perlukan makanan selepas workout which is kat sini untuk ada tiga tiga matlamat lah. Satu untuk orang nak fat loss, satu orang nak gain muscle, satu lagi untuk orang dia dia nak improve uh, performance. Ada orang dia nak ketiga-tiga sekali. Okay. So kenapa kita perlukan post workout sebab kita nak capai matlamat-matlamat ni lah. Okay. So untuk uh, fat loss kita tengok kita nak uh, ni kita tengok kita tengok dia punya description dekat sini adalah untuk nak control kita punya kalori so kita nak tengok sama ada kita dah dah makan sebelum workout ke tak okey sejak saya fahamkan sikit slide ni okey so yang saya tahu kalau untuk macam muscle gain okey so kita perlukan protein yang berbeza sikit lah daripada orang yang normal. Okay, so kalau you nak gain muscle, you kena ambil uh, protein tu agak berlebihan sikit which is 0.3 hingga 0.5 gram per body weight. Okay, so kalau you nak uh, gain lagi bagus basically kita akan ambil lebih kurang 1 gram hingga 2 gram lah 2 gram protein per body weight ok so and then untuk karbohidrat pula adalah 1.0 hingga 1.5 gram per body weight. Okey, per kg tu adalah per body weight lah. Okey. Berat badan kita. Contoh kalau berat saya 70, berat saya 80, so saya perlukan lebih kurang 80 gram carbohydrate. Ini untuk bukan untuk oh sorry, betul lah. Ini bukan untuk the whole, so saya confuse tadi. Saya ingat macam untuk seharian. Okey, ini untuk post workout saja. Okey, ha terlupa pula kan. Okey, so untuk post workout untuk gain muscle, you kena perlukan 0.3 gram hingga 0.5 gram per kilo badan lah. Okay, so dia rendah sikit. Kalau macam hari yang saya cakap tadi, 1 hingga 1 hingga 2 gram per, per, per badan tu, per kilogram badan tu untuk keseluruhan harian. Maksudnya dalam satu hari. Okay, so sorry, takut confuse tadi. Yang saya bagi ni, 0.3 hingga 0.5 gram per body weight adalah untuk post workout tu satu makanan saja. Okay, so you kena letakkan dia 0.3 hingga 0.5 gram lah per body weight. Okay, depend. Kalau you nak start, start dengan 0.3, darab dengan berat badan. Okay, so contoh lebih kurang 0.3 kat sini. Kalau dengan uh, contoh badan saya, eh. kita ambil calculator. Okay, 0.3 kalau darab dengan 90 kilogram. So, saya perlukan lebih kurang 27 gram protein untuk post workout saja. Okay, so, macam itulah nak kira dia. Okay, ambil daripada 0.3 dulu. Jangan ambil 0.5. 0.5 ni basically dia bagi yang paling maksimum lah. Okay, yang paling maksimum. Maksudnya, you memang workout you memang tadi memang heavy on the uh, muscle breakdown. So memang dia ambil 0.5 Tapi basically kita yang body weight workout Light light workout ni kita ambil 0.3 Paling minimum It's the best lah Untuk kabur pun sama juga 1.0 Okay So kat sini kita tengok Kenapa kita kena ambil uh, post workout Which is dia akan improve kita punya performance lah Daripada segi rehydrating Okay rehydrating pun sama Mungkin kita dah workout tu kita dah hilang banyak air dalam badan kita So which is kita perlukan buat rehydrating lah Okay, at least satu botol mineral water 400 uh, ml lah. Okay, botol oh, empat. Alright, and then kat situ uh, perlu nutrient dense food, makan sayur sayuran is very important untuk recovery and add protein untuk muscle repair dan juga growth lah. Okay, growth ni muscle fiber nak bagi masuk banyak dalam badan kita. Kita nak kembungkan, kalau dalam orang kata bahasa senang tu kita nak besar-besarkan sikit kita punya muscle fiber kita nak kecil kecikkan shrink-shrinkkan sikit lemak punya sel. Kita nak besarkan muscle punya sel. Okay, so that's our focus lah. Okay, supaya bila sel-sel uh, muscle kita ni besar, jadi sel-sel lemak ni boleh jadi tersepit jadi shrink pula kan. Okay, itu adalah fokus kita lah. Okay, petang lepas, okay Aisyah ada tanya, uh, petang lepas berbasikal, jogging tak lalu nak makan. Esok paginya makan boleh ke? Okay, So ini petang eh, petang. Dia tak lalu makan sampai malam. So macam saya cakap tadi, you kena disiplin. Okay, you kena makan sikit. Okay, kalau you tak makan, nanti badan you sebenarnya starving mode. Okay, you, uh, kalau kita katakan sebenarnya you lalu atau tak lalu ni adalah kita punya appetite eh. Kita punya selera, nafsu kita nak makan dan sebagainya. Hormon kita yang mengawal benda-benda ni semua. Tapi sebenarnya badan you lapar. Badan you starving. Okay, bukan sebenarnya kita kenyang ni uh, Ada orang kalau kita kata kadang macam uh, Dia tak ada selera nak makan Bukan kita kata dia kenyang Macam kita tengok budak-budak lah Budak-budak umur dalam lebih kurang 5-6 tahun Okay, dia memang tak ada selera nak makan Dia main je ni Tapi sebenarnya body dia adalah starving mode Dia memerlukan kalori tu Okay, so kita akan nampak Some bad uh, Bad Orang kata Kita nampak negatif punya Uh, efek lah kalau dia berlarutan begitu. Okay, sebab sebenarnya badan dia perlukan makanan tapi selera dia buatkan dia tak nak makan. Bukan sebenarnya dia kenyang. Tapi itu adalah efek-efek uh, efek -efek daripada hormon ke dan sebagainya, selera. Ataupun you boleh jadikan benda ni sebagai habit, tabiat. Okay, bila you start buat dia jadi tabiat dan dia akan consistently happen every time you buat lah. Okay, so you kena paksa sikit lah cerita. Ha, uh, paksa sikit makan. Contoh macam you sakit, selera you hilang Okay, tapi badan you starving ni Kalau you tak makan, dia akan jadi Lagi worse lah, bila you sakit kan You tak makan, dia akan jadi worse Low energy dan sebagainya, otak Semua tu perlukan uh, fuel kan Tapi you tak bagi Okay, so buat IF uh, selepas berbasikal Okay, so which is apa yang saya cakap uh, Apa yang saya nak bagi advice Kalau benda tu you rasa okay Untuk you dapat result untuk jangka masa panjang then you boleh continue lah boleh buat je uh, apa yang you rasa ni tapi daripada segi sains itulah yang diperlukan oleh badan untuk bagi you uh, orang kata long term long term lifestyle change okey you tak rasa stress yeah. sangat you rasa benda tu mudah sebab kita pun uh, tak nak juga macam uh, apa orang kata benda tu takut jadi you punya satu benda yang buat you stress okay? kita tahu kan bila kita stress ni kita susah nak dapat result Hormon-hormon dalam badan kita ni akan naik tinggi. Hormon-hormon yang tak baik, yang tak gembira, cortisol lah apa semua tu akan naik. So benda-benda ni how to control actually you need to manage your punya stress. Okay, how to manage your punya stress sebenarnya adalah one of you kena makan lah. Makan tu boleh hilangkan stress. Okay, tapi you kena makan benda-benda yang berkualiti. But I understand uh, tak semua orang yang rasa macam dia rasa macam dia lebih berdisiplin untuk tidak makan langsung daripada kalau dia makan dia akan makan yang bukan-bukan okey uh, saya macam kata apa respect on that uh, apa decision but this one for overall lah okey so ada orang yang okey ada orang yang rasa benda tu stress but if you think benda tu uh, menstresskan then you can follow benda yang hilang stress lah uh, which is you ambil makan juga tapi you with the control and also quality food after after you work out okey okey Aisyah So far okay je. Kalau you rasa benda tu tak ada, tak menstresskan you dan bagi you result, so why not? You just continue je lah. Okay? Uh, alright. So ada apa-apa soalan nak tanya? I think kita dah habis. Kita punya ni. Cepat tak? Okay. Ngam-ngam. On time. Okay. So kita dah habis. So kalau ada apa-apa soalan nak tanya saya, boleh tanya.